ni pun saya dapat macam-macam guys. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kami Zaha. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Guys, berjumpa lagi kita di video kali ini. Saya harap korang semua kalau wasana sehat walafiat. Saya dekat sini, alhamdulillah guys, sehat. Guys, di video kali ini kita akan main Free Fire. Dan saya, plan saya nak buka saya punya Elite Pass. Dan saya cadang saya nak buat giveaway untuk 3 orang yang bertuah untuk dapat diamond yang banyak dia. Korang boleh beli Elite Pass. Sebab yang saya nak tolong korang untuk open Elite Pass. Pemenang dia saya akan umumkan bila Elite Pass punya quest tu, ya, week keempat dah buka. Alright, so korang komen ID korang dekat pin komen yang saya letakkan dekat komen video ni. Dan saya harap awak adalah pemenangnya. So, cara-cara dia macam biasa, korang subscribe, pastikan subscription korang off. Lepas tu korang like video saya, follow semua social media saya, join Telegram Chameleon. Dan apa yang patut korang buat, korang buat lah. Okay, so kita akan sama konten kita. Dan saya nak dapatkan baju bundle Lupin tu, nampak lawa guys. So, saya harap saya dapat lah. Sebab saya dah banyak buat daily quest dan saya kumpul badge. Bismillahirrahmanirrahim. So, tak boleh langgan masa, kita masuk ke dalam Free Fire guys. Let's go. Okay guys, kita dah pun masuk. Wow, ada bundle baru guys. Jom kita tengok. Tapi bundle ni dia kena buka daripada Magic Cube. Saya tak cukup guys. Takpelah, nanti lah. Pasal ada N94 ni, saya rasa saya tak boleh spin sebab dia kat incubator kan. Saya tak spin. So ada ni saya tak faham. Nantilah. Alright. Oh, saya dapat. Oh, ni lah. So, pakai Wukong satu match, tiga match, lima match akan dapat tu. Kalau saya claim pun, saya dah ada Wukong guys. Oh, rezeki saya lah. Tapi bagi siapa yang tak ada Wukong tu, function lah untuk dia. Okay, jom. Kat mana kita tadi? Kita nak buka Elite Pass. Alright, saya nak buka Elite Pass saya. Upgrade 900 saja eh. Oh, ok, jom. Kita dapat ni. Oh, I've played 3 Elite Pass season. Oh, saya dah buat 3 Elite Pass, saya buka eh. Oh. Alright guys, so banyak baju kita dapat guys. Wow. Wow guys, dapat Congratulations Sultana of Selera Bundle perempuan guys. Kita nak open dulu. Kita nak open guys. Oh yo, congratulations lagi guys. Banyaknya. Ni apa ni, bag? Nanti kita tengok guys. Wah, dapat skin ni guys, M249. Masa dapat emote baru, fancy step. Lagi congratulations guys. Baju carpet ni saya rasa saya nak pakai. Sebab saya tak ada. Saya dah lama pakai yang bot lama ni, purple tu. Lagi guys. So inilah. Kalau pakai, kalau buka Elite Pass, berlambak dapat guys. Ni pakailah yang baru ni guys. Lagi guys. So, Sultan of Lapis Bundle saya dah dapat guys. Ini ialah saya nak ni. Lawa. Open. Ikut terus guys. So, saya berjaya dapatkan sampai ke sini guys. Terus berapa saya punya? 225 guys saya punya badge sekarang ni. Ni pun saya dapat macam-macam guys. Ada lagi saya tak buka ni guys. Ni nampak ni, saya boleh claim badge saya. Kita tengok sampai berapa ni guys. Okay, buka ni. Dapat robot. Jejak 300 guys. Oh tak guys. So sampai, oh ada claim ni lagi guys. Open. Kita dapat kucing punya pet, punya skin guys. Oh dah. So current saya adalah 285 guys. Lepas tu dia dah berwarna ni guys. Warna kuning. Wah, maintain ni 300 setiap bulan ni best juga guys. So kita pakai yang warna biru guys. Pet kita punya skin. Comelnya dia. Ikutlah. Join the battle. Oh yo. Tapi rambut saya tak berminat lah guys. Saya suka rambut yang ini.
Tak nak lah pakai baju, baju yang baru ni buat lagi best. Ha, ni biasalah. Kita pakai je ni. Okey dah. Oh great, nanti saya akan buat konten nanti guys. Standby guys, standby. Sabar lu, sabar lu. Stay tune. Korang subscribe. Korang layan dulu video-video yang sekarang ni guys. Ni apa boleh ambil ni? Kita ambil guys. Oh, lepas tu emote kita dapat baru guys. Jom kita tengok guys emote yang baru ni guys. Oh style. Style guys. Kita equip dekat. Oh buyah, buyah, buyah jangan. Baik buyah kita kena pakai yang ni. Kita tukar yang ini lah, fancy step. Okey, tu saya suka. Backpack. Oh tak tak tak, saya nak pakai sayap guys. Surfboard kita pakai ni. Parachute kita pakai yang ni lah guys. Sebab jebil. Ni dah pakai ni. Vehicle kita dah dapat baru eh. Motor, motor venom tak dapat-dapat lagi. So biarlah motor venom guys. Oh ada ni, biarlah. Alright, weapon pula guys. Apa kita dapat ni guys? Oh ni, walaupun tak ada tambah attribute tapi lawa lah. Ni tak ada, kita tak pernah dapat lagi skin ni. Alright, eh ni benda ni green net. Bila masa aku dapat muka ni, comel je. Comel guys. Alright, jom kita berjalan-jalan dengan Elite Pass kita ni. Dengan baju Elite Pass kita ni. Eh, jap. Oh, boleh claim guys. Oh, tak ada. Alright, yang ni guys dekat BR lah, BR squad. Jom kita masuk guys. Alright guys, nampaknya squad dekat BR memang lama guys. Saya tukar ke yang Bermuda Race Master terus masuk guys. Oi. Guys. Saya no, ada kat nombor 3 guys. Terus nombor 3. Jom kita menari yang baru punya emote ni guys. Ewa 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 ewa. Terbaiklah. Tapi bila saya nak nombor 1 ni guys eh. 334. Apa ada orang buat apa saya beli badge apa. Tak apalah guys. Jom. Kita ada kawan-kawan kita ni. Jom kita terus masuk ke dalam guys. Alright guys, kita dah pun masuk ni guys. Kita akan turun terus ke Blue Zone guys. Kita pergi kat Blue Zone ni. Ada Noob, Noob Way, Captain Pekan, Paran buat isyarat. Oh, buat isyarat kata follow me. Jadi kita follow dia guys. Follow me. Okay. Saya tertekan awal lah guys. Baby Shara tu kat atas lagi tu guys. Dia suruh pergi kat sini. Ada musuh-musuh tak kat sini guys? Kita check. Tak ada, tak ada, tak ada. Okay, masuk-masuk dia ada shotgun. Ada jarak jauh. Okay, boleh-boleh ni, boleh guys. Fokus, fokus. Ada parang. MP5, MP40, kita tak pakai MP40. Ni apa ni? M14 kita tukar. Alah, Captain Paran. Alamak guys. Jom kita hidupkan dia guys. Berapa yang perlukan? Kita ada satu coin je guys. Perlukan 4 guys. Sabar eh Captain, sabar. Masih mencari lagi ni. Jangan, jangan ni dulu. Kita nak menang ni. Ok satu, oh takde, ingatkan coin. Jangan di silo, jangan di silo. Oh shotgun tu apa best tu guys. Shotgun kuat. Laut. Kepak saya kecil je guys. Jom kita cari token untuk kawan kita ni guys. Muzzle Thompson eh.
Okey, kawan kita dah pun dihidupkan. Aman-aman guys, aman. Kita simpan coin token kita. Oh, dia pergi situ tadi. Tak payah token lah, Kamel. Tapi lagi cepat ke token guys. Mana orang ni? Saya kena dekat guys, sebab saya kena perhatikan betul-betul. Ada orang komen, bang, janganlah tengok dekat sangat. Saya bukan sengaja nak tengok dekat tau. Saya rabun sebenarnya, saya tak pakai cium mata. So saya kena tengok betul-betul. Kalau tengok jauh macam ni dah, dah pecah dah guys, tak nampak dah. Oh yo. Eh, asal downgrade. Asal downgrade. Haa, pula upgrade. Jom, isyarah. Oh, bunyi dia guys. Betul-betul macam Formula 1. Sedap betul bunyi dia guys. Tapi lawa sangat ni, takut dia lagi sangkut kat bukit. Macam dia orang. Tak boleh ni Syara, jom kita belah jauh sikit. Satu sudah mati. Kejar eh. Kawan-kawan kita semua pakai kereta duk. Apa kuat lah yang Y ni. Belum jui nama dia. Haa, mati sudah dia guys. Jadi kita ambil scar dia guys. Hey. Ya. Kenapa kita tembak? Sebab dia rasa ditinggalkan kot guys. Kawan kita ni kita tembak kereta tu guys, dah tak ada dah. Wah, SKS okey. 3 kali tembak dah. Sekejap kan, saya nak ambil yang kuning ni guys. Captain Para ni asyik mati je guys. Jom kita hidupkan dia pula guys. Kita hidupkan dia lagi. Eh,
tak ada token apa. 5, 6. Kita boleh hidupkan dia, guys. Jom kita pergi kedai. Alright, kita dah hidupkan kawan kita. Ni diorang ni asyik pecahkan kereta je, guys. Apa pesen diorang ni? Ni kenapa nyawa si bot tak nak heal? Isyara. Ada suruh heal. Dia pergi musnahkan semua, guys. Ya Rabbi. 24 hours later. Jom kita masuk ke tengah, guys. Kena berlari lah nampaknya. Nampaknya boleh buyah ni, guys. Walaupun kereta semua dah hancur, diorang nembak. Jadi kita pakai zipline ni. Bye-bye, Syara. Nyawa kau lah tinggi sikit. Jom kita pergi kat kawan kita tengah-tengah tu, guys. Tak ada orang, eh? Oh, tu ada. Orang tu. Kalau orang mesti dah merah ni. Dia musnahkan kereta tu pula, guys. Ini kenapa kita punya team semua dia hancurkan kereta je ni? Ya Allah. Pantang nampak kereta si Captain ni, Noob Jui ni. Tak masalah semua lah. Sejak bila kepak kita dah besar ni? Ha, dia tu pecahkan. Saya nak pakai SKS ni dengan silencer supaya orang tak tahu kita kat mana, guys. Yo, asal ni biru ni. Oh, kawan kita panggil eh. SVD. Jom kita pakai SVD. Lagi padu, guys. Masa kita pakai dengan silencer nak. Ke tak payah. Tak payahlah. Saya pun nak pakai silencer, tapi saya pakai juga. Pakai silencer lah, guys. Okay, kita boleh level magazine. Okay, diorang jumpa orang, guys. Juga kita tolong kawan kita, guys. Bila kita, guys.
Guys, tak sempat nak ni. Laju sangatlah diorang ni. Good job. So guys, sampai sini sajalah konten Elite Pass guys. Dapat nombor 6 dengan kawan-kawan kita yang pantang nampak kenderaan, dia akan pecahkan guys. So guys, jom kita like lah diorang. Macam-macam pesen lah saya jumpa. So yeah guys, hopefully korang enjoy. Jap, saya nak keluar dulu tunjuk baju saya ni. Alright guys, so hopefully korang enjoy saya punya content guys. Kalau korang suka, korang jangan lupa hit like button video ni dengan video saya sebelum-sebelum ni. Jangan lupa juga, so komen kat bawah, subscribe, jangan spam itu paling penting, jangan spam. Tolong orang lain juga untuk diorang dapatkan. Alright, nanti saya akan umumkan week keempat Elite Pass punya daily quest dia lah kan. So korang jangan lupa juga follow saya punya social media yang lainnya, iaitu Instagram saya Kamil Zahar, saya punya TikTok Kamil Zahar, saya punya Twitter Kamil Zahar underscore, dan saya punya Facebook gaming page iaitu Kamil Zahar G guys. Dan saya punya fans group Telegram, saya letak link dia dekat description box below. Korang tekan link tu, korang tekan join, korang masuk. So korang interact lah dengan kawan-kawan, buat kawan kat sana guys. Okay, so ni musim sekarang ni guys, jaga kebersihan guys, jaga jarak 1 meter keluar bila perlu. Kalau kat luar tu pakai satu mask, kalau pakai double mask tu lagi bagus guys. Usah amalkan masuk tangga 20 saat. So akhir kata daripada saya, jaga diri, senyum selalu, dan yang paling penting, enjoy the life guys. Sampai berjumpa di next video, next content. Bye, assalamualaikum.